Oh, osta ada lagi satu telefon ke? Kat sebelah-sebelah ni. Cuba try tengok. Saya buka. Ada. Saya buka kat saya buka kat laptopnya. Ha, ah, mari ambil laptop. Hello, assalamualaikum. So, saya buka Facebook okay. dekat laptop. Ah uh, okey. Ada lah tu, dah lah tu. Okey lah tu. Hmm. Okey. Alright. So dah ada penonton Assalamualaikum tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Dan hari ini kita bersama dengan uh, Ustaz Syarizan Daud kita akan sembah santai ilmiah. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan jangan ke mana-mana. Kita -mana. okay, Ustaz ada bersama dengan kita sekarang ni. Okey. Tonton boleh dengar ke suara saya ni? Semua yang mendengar ni online ni boleh dengar ke suara saya? Uh, ini semalam kita try, kita test. Hari ini Alhamdulillah kita live betul-betul lah. Betul -betul lah. Uh, semalam kita test dengan kita punya murabbi-murabbi kita insyaAllah. Dan pagi ni kita nak bagi uh, apa ni? Simbang ilmiah santai-santai. Ustaz apa khabar Ustaz? Alhamdulillah insyaAllah. Alhamdulillah. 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 Okay. okay. Apa khabar semua? Uh, so, oh. Okay Ustaz. Uh, jadi kita mulakan perbincangan kita pada hari ini. Nak tanya hmm. pendapat Ustaz lah kan. Uh, berkenaan dengan yang situasi ini, apakah kita punya tindakan Ustaz yang sepatutnya yang kita perlu lakukan? Mana yang kata sekarang ni dah hampir berapa minggu Ustaz? Dua minggu kan nak masuk PKP 2 dah mula jadi, dah mula rasa bosan, dah mula rasa, ah, ah, nak minta apa, apa, apa pandangan Ustaz tentang pkp 2 ni? Okay. Uh, pertama sekali, Assalamualaikum uh. Warahmatullahi Wabarakatuh. Pertama sekali, kita kena ingat, eh. uh -huh. uh, dari sudut psikologi, kita ni biasanya akan dipengaruhi oleh IQ, akal kita, kemudiannya EQ, emosi dan sikap kita, uh, kemudiannya yang ketiga, SQ, spiritual kita. Tuan Noah? So hidup kita ni tiga benda ni benda utama. Kita nak survive dalam kehidupan tiga benda. IQ, kita punya intelektual. Kemudiannya kita punya EQ, kita punya emosi, kita punya sikap. Yang ketiga SQ, spiritual. Ada setengah orang dia tambah satu lagi. FQ, physical. Okay. Dengar tak? Okay tak? Okay. So maknanya antara empat benda ni yang bila kita duduk dalam dalam PKP ni pada saya kalau kita boleh utamakan antara ni. EQ dan juga SQ. Emotional quotient dengan spiritual quotient. Emosi dan sikap kita dan juga spiritual kerohanian kita. Benda ni sangat-sangat penting. Kan? Ada orang dia guna IQ time ni. Yelah memang time ni dia guna, dia tetap sam um, baca buku, dia tetap guna IQ dia untuk berfikir dan sebagainya. Tapi ada orang memang dia tak bekerja, dia free terus. Dia tak guna IQ dah, dia, dia must stay rumah je. So pada saya dua benda ni. Jadi ya, macam mana pun dia akan tertakluk kepada tiga lah IQ, EQ dengan SQ. So pada saya bila kita stay dekat rumah, bila kita duduk dekat rumah ni, hidup kita akan banyak dipengaruhi oleh dua. Emosi dan sikap dan juga spiritual kerohanian dia. So ini peluang kepada kita. Peluang sebenarnya siapa yang duduk dekat rumah. Kalau dia duduk rumahnya environmentnya tak elok. Kotor, bersepah. Kemudian tempat ibadat pun biasa je. Macam-macam biasa juga. Masih lagi menghadap tempat yang tak sesuai Mana Emosi dan sikapnya akan dipengaruhi oleh faktor tu Okay Dengan anak dia main Dia tampukan kat situ lah Dia nak semayang kat situ lah Anak dia nak main So benda ni sangat penting eh Kita nak dapat sikap dan emosi ni Antara cara nak dapat sikap dan emosi Kita kena duduk pada environment Pada persekitaran yang betul So sebab tu guna peluang Time PKP ni Tolong create environment yang betul Kena buat rutin lah Kena buat rutin So maknanya yang tak sempat nak berkebun, yang tak sempat nak tengok dia punya pasu-pasu bunga selama ni dekat luar, then dia cari jalan untuk nak untuk nak nak, nak kemas kini pasu bunga dia sebab dia nak environment. Yang rumah tak sempat nak kemas sebelum ni susah peluang, ni banyak masa kat rumah, tolong kemas rumah sebab kita nak environment yang elok. Mana perabot-perabot yang dah buruk, yang dah tak sesuai kita guna atau buka balik store, cari balik barang-barang yang mungkin kita boleh guna balik. So tolong design satu compound ataupun satu tempat dekat rumah kita yang kita rasa dia boleh bantu, boleh support environment, boleh support persekitaran kita. Benda ni penting tau. Sebab kenapa kita nak persekitaran yang penting? Sebab kita nak spiritual, kita nak kerohanian juga. Sebab ini peluang time kita PKP ni, peluang kita untuk nak nak tambah ibadat, nak sembahyang awal waktu, nak sembahyang berjemaah dan sebagainya. So kita tak akan boleh nak buat semua benda tu dengan mudah kalau kita tak ada persekitaran yang betul. So persekitaran kita bukan masjid, bukan surau. So tolong create masjid, tolong create surau sendiri dekat rumah supaya kita boleh bantu spiritual kita untuk dapat ibadat dengan elok. Tambah pula ni tak lama lagi, lagi dua minggu je kita nak masuk Ramadan. So kita guna peluang ni niwa. Dan kita Ramadan pun dah dekat dah ni ustaz. Jadi hmm. saya tengok macam kuliah-kuliah ni belum lagi menerangkan tentang apa persediaan Ramadan adalah tapi tak banyak. Jadi apa kata kita bincangkan tentang apa persediaan kita tentang Ramadan. Okey. Okey Ustaz. Sekarang okay. ni Ramadan kita dalam berapa hari bulan, bulan ah? 24 hari bulan dalam kalender saya lah. 24 tak silap April kan. First day of Ramadan. Jadi kita ada lebih kurang masa uh, tak sampai dua minggu uh, rasanya. Seminggu lebihnya. Betul. Betul. Ha, seminggu ha, tak. Ha, nak kata dua minggu, bolehlah kata dua minggu. Tapi tak sampai pun dua minggu. Seminggu setengah macam tu. Jadi Ustaz, 13 hari macam kita ni, uh, apakah kita punya persediaan Ustaz untuk uh, Ramadan kita kali ni? Dan yang mana Ramadan kali ni berbeza dengan Ramadan yang sebelum-sebelum ni? Uh, jadi mesti menjadi satu keunikan kita untuk Ramadan kali ni. Jadi Ustaz, boleh terangkan sikit apa tentang kita punya persediaan Ustaz Ramadan ni insyaAllah? Okey, pertama sekali sebelum kita nak bersedia Ramadan, kita kena tengok kita dengan bulan Syakban ni macam mana. Kalau kita dengan Syakban, kita biasa-biasa saja, so jangan kata Ramadan, oh saya nak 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 wish, nak ke betul-betul lah Ramadan. Ini peluang kita ada lebih kurang 2 minggu dalam bulan Syakban, guna peluang ni. Hari ni hari putih, 13 Syakban. Esok 14 Syakban, hari Khamis 15 Syakban. Ini guna peluang ni. Kalau lah tak boleh nak buat hari ni dengan esok. Okey, ambil peluang hari Kamis ni untuk kita puasa sunat hari Kamis. Dah lah kita puasa sunat Kamis, dah satu ganjaran. Kita puasa pula pada bulan Syakban, dah satu ganjaran lain. Kita puasa pula pada hari putih yang ke-15. Hari putih kan, 13, 14, 15. Ha. So, bayangkan kita dapat tiga ganjaran ni. So, guna peluang, bulan Syakban ni rebut peluang dulu. Sebab kalau Syakban kita tak ambil peluang langsung, kita risau nanti Ramadan kita lagi lah lemah. Jangan kata saya insya Allah setiap Ramadhan nanti saya masuk saya terus pulun mustahil. Sebab para ulama salah kosaleh mereka tu lebih hebat dalam bak ibadat. So kenapa mereka hebat dalam bulan Ramadhan? Sebab mereka dah standby 6 bulan bukan 3 bulan ni bukan rejab syaban 6 bulan sebelum Ramadhan mereka dah prepare. So benda ni muhasabah untuk saya juga, muhasabah untuk kita semua Sejauh mana persiapan kita, ibadat kita yang kita pertingkatkan puasa sunat ke apa saja Quran ke yang kita rasa kita nak buat bulan Ramadan, kita dah buat bulan, -bulan Rajab, bulan Syakban. Okay? So benda ni penting. Ini psikologi. Saya suka cerita benda ni sebab apa? Sebab dia melibatkan EQ, dia melibatkan emosi. Dipanggil emotional quotient, kecerdasan emosi. Sebab kalau kita tak ada emosi, kita tak ada perasaan, kita tak akan boleh buat tindakan. Kan Wah? Ha, dia, dia macam tu. Hidup manusia macam tu. Tak kira dia ustaz ke dia siapa pun. Hidup kita akan berdasarkan psikologi kita ni. So psikologi, orang-orang pakai psikologi dah tolong design pattern ni. Kita tak akan boleh bertindak kalau kita tak ada perasaan. So tindakan itu akan hasil daripada apa yang kita rasa. Kalau kita rasa rejab syakban, kita dah plan dah buat macam-macam. Apatah lagi kita dah tahu lah tak sampai lagi 2 minggu kita nak masuk Ramadan dalam keadaan kita pun mungkin dibayangi dengan mungkin kita tak kita tak tak dapat nak pergi ke masjid ke surau Ramadan tahun ni kan dengan apa yang kita tengok hari ni saya rasa lah eh, dan banyak pun orang dah buat uh, hipotesis ni berkemungkinan Ramadan kita tahun ini tidak seperti mana biasa mungkin kita dekat rumah so apa kata tolong cari masjid dan surau dalam rumah kita tolong design satu bilik yang kita jarang guna tu jadikan dia sebagai surau sebagai masjid dalam rumah kita ini pertama, Noah, persiapan emosi ni dulu. Sebelum kita nak cerita persiapan ilmu, persiapan yang lain-lain, semua tu, ni emosi ni sangat penting. Betul, Ustaz. Okey, Ustaz. Boleh, Eh? Alright. Jadi, tuan-tuan uh, dan puan-puan yang sedang menonton uh, per perbincangan kami ni, okey, jadi, uh, nak minta tuan-tuan dan puan-puan, uh, pertama, ada dua perkara yang saya minta daripada tuan-tuan dan puan-puan. Pertama, uh, minta bantu share Uh, video live ini kerana apa sebab uh, kami uh, supaya ramai lagi orang yang dapat manfaat daripada kita punya program ni dan yang kedua saya nak minta anda komen sekiranya ada soalan lah nak tanya dekat bawah dan kami nak tahu anda menonton daripada mana uh, cuba komen dekat bawah ni komen supaya uh, sekarang ni kita ada Hanisana we'll start, eh? uh, dan ada ramai sebenarnya dalam ni tengah menonton dan yang ni kita buat secara uh, apa bukannya kita rancang kita saja-saja di sana santai, -santai. Ad-hoc, senang cerita. Aha. Jadi, kiranya inilah masa tuan-tuan dan perempuan kalau ada soalan nak bertanya. Ini kita buat live tuan-tuan dan perempuan daripada rumah ustaz lagi. Ha. Alhamdulillah ustaz, semalam kita test sistem kita. Alhamdulillah. Jadi, tuan-tuan uh, dan perempuan, boleh tak saya nak tahu tuan-tuan dan perempuan menonton daripada mana? Ha, Okey, boleh. Cuba komen dekat bawah. Cuba komen dekat bawah. Kalau duduk petaling, Okey komen petaling ke kalau duduk dekat kedah komen dekat kedah okey supaya kami boleh tahu insya-Allah. Okey baik ustaz. Ya. Uh, untuk Ramadan, untuk Ramadan persediaan emosi itu penting. Betul lah kan? tadi ustaz cerita ya. persediaan emosi. Okey yang sekiranya emosi yang pertama. Sekiranya selepas kita selesaikan emosi apa yang kita perlu selesaikan pula ya seterusnya fizikal ke? Okay. Fikiran ke hati ke ha, Itu jawapan soalannya Okay uh, Okay so sekarang ni semua orang kena ada perasaan ya. Eh? Perasaan dia kalau dia tak happy dengan kedatangan Ramadan Aduhai dalam ni PKP tak ada bazar Ramadan Masjid tak boleh pergi Jadi dia rasa macam tak ada perasaan lah tahun ni Dia tak ada Tempat pula dia dengar orang uh, Dia dengar pula Ramadan nak datang Aduh rasanya barulah lah Ramadan tahun lepas Dah datang lagi tahun ni So dia, dia dia tak happy dengan kedatangan Ramadan, maka emosi ini akan mengganggu dia bulan Ramadan nanti dia akan stres, dia akan tak happy, dia tak akan serve, dia tak akan layan Ramadan. Tapi kalau orang yang excited. Contoh kalau kita boleh bayangkan Ramadan ni macam kekasih lah. Kekasih dia dah, dah tinggalkan dia sebelas bulan, tiba-tiba dengan cerita kekasih dia on the way lagi dua minggu nak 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 sampai. Dia orang dah zoom dah, dia dah WhatsApp, dah call semua dah. Uh, I on the way lagi dua minggu I sampai, lagi tiga belas hari I sampai. So apa dia rasa? Kalau dia excited, dia akan well prepare. Aku nak pakai baju apa bila aku jumpa dia. Kat mana aku nak jumpa dia. Apa aku nak buat tiap aku jumpa dia. Kan, benda ni penting. So, kalau dia tak ada preparation langsung, dia perasaan tak ada. Cuma saya kata tadi, dia tak ada perasaan langsung dengan kekasih dia nama Ramadan yang akan datang ni. Malah dia rasa pula menyusahkan pula kalau datang. Aduh, hari itu baru jumpa ni dah datang lagi. So, then dia takkan layan lah. Tapi kalau dia tak sabar-sabar, dia dah plan dah dia dah tahu dah alamat biasa aku jumpa kat masjid tapi dia tak boleh jumpa lah tahun ni so dia pun plan aku jumpa dekat area sini lah dia pun create satu tempat dia set up cantik-cantik kat bilik dia kat rumah mana-mana bilik yang dia tak guna sebab dia nak supaya tetamu dia kekasih dia datang ni dapat layanan yang yang baik ni so pada saya lepas kita ada perasaan dan tindakan kita apa pertama sekali macam yang saya sebut tadi physical sebab apa yang kita nampak itulah akan mudah pengaruh kita tau Sebelum kita cerita pasal ilmu pasal apa, ni kita cerita fizikal dulu. Sebab penting kita kena meraihkan dengan apa yang kita nampak. Kalau kita tak nampak environment Ramadan, apa banner Ramadan tak ada, masjid pun tak ada, nak bunyi-bunyi terawih pun tak ada. Kita tak tak nampak. Kalau negara Arab, dia ada gantung lampu-lampu, cendelia Arab tu. Time Ramadan yang akan nampak. Macam kita biasa kan kat, majlis, kat jalan raya akan gantung lampu-lampu tu. Ni tahun ni mungkin tak ada benda tu semua. So kalau kita tak nampak semua fizikal-fizikal ni kita tolong design, kita tolong create. Tolonglah saya saya sangat berharap tolonglah supaya kita buat satu environment yang kita boleh nampak di sudut fizikalnya. Fizikal physical tempat dulu sebelum fizikal diri. Fizikal tempat. Cari satu ruang dekat rumah kita. Letaklah sejadah, letaklah Quran, letaklah rehal siap-siap, letaklah tasbih siap-siap situ, terlekong semua situ. Supaya kita masuk di bilik tu kita rasa kita nak ibadat. Letaklah tabung dekat situ. Supaya kita masuk tabung cukup sebulan, kita bawa keluar tabung tu dan kita boleh masukkan ke dalam mana tabung yang yang sesuai. Sebab kita lagi masjid sekarang ni. Sebab benda ni penting dan bilik tu kita khaskan untuk dia je. Anak tak boleh masuk, siapa-siapa kucing pun jangan masuk. Habis je guna bilik tu tutup balik. Ataupun kita letak tu satu signboard masjid apa kita letak satu nama dekat rumah kita. Kita boleh plan benda ni, bincang suami isteri anak-anak semua kita jom kita bincang apa kita nak letak nama masjid dekat rumah kita surau apa? Surau Al-Barakah letak kat nama rumah kita. Masuk je kita tu bau bukhur mungkin. Masuk tu je nampak Quran, rehal, sejadah semua. Yang mungkin kita tak perlu tuan ambil tu nak gantung tak payah. Bentang je siap-siap situ. Lepas tu tutup tu ke bilik. Jangan guna. Kan? So maknanya benda ni penting. Persediaan fizikal. Kita nampak benda tu. Kemudiannya fizikal Sendirilah juga. Kena standby lah sekarang. Standby dia apa? Kena kurangkan makan lah sekarang. Sebab nanti Ramadan kita tak makan. Oh. Betul tak? Ini musim PKP ni, kita banyak makan, sikit-sikit makan, sikit-sikit makan kan. Beli stok makanan dekat, beli stok makanan apa dekat Pasar Raya tu, bukan, bukan panic buying lagi dah. Lepas balik rumah, panik. Sekejap habis. Lepas balik rumah, panik. Sekejap habis. So, eh, suspend. So, sekarang ni kita dah kena start kurangkan makan, kena start puasa sunat. Ni sebelum 15 Sabu bulan ni, tolong puasa sunat. Apatah lagi yang belum ganti puasa tahun lepas? Ha, Noah dah ganti puasa belum? <laughs> ha. So, tolong start puasa sunat. Kalau rasa tak ada puasa sunat, kurangkan makan supaya Ramadan kita tak culture shock. Sebab Ramadan tu tak boleh makan tau. Ha. Dah banyak pula kita duduk dekat rumah je lagi lah. Kepala tu tak ada benda yang nak mikir, takut nak fikir makan, tak habis-habis. So, fizikal kena start jagalah. Fitness kena start buat sekarang. Sebab kita nak kena jaga uh. energi kita. Right? Uh, so kita kena buat ni. Persediaan fizikal. Lepas ni kita nak bincang persediaan ilmu. Noah. Oh, persediaan ilmu. Okay. Okay, baik. Pertama, persediaan emosi. Kedua adalah persediaan fizikal. Okay. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan yang sedang menonton sekarang ni, Alhamdulillah syukur. Dan saya yakin dan percaya anda yang menonton ni adalah golongan yang terpilih oleh Allah untuk uh, menerima ilmu ni dan yakinlah percaya tuan-tuan dan puan-puan ilmu ni sangat-sangat mahal dan sangat-sangat bernilai sekiranya untuk persediaan kita untuk menghadapi Ramadan akan datang dan uh, kuliah banyak di dibatalkan banyak yang tak ada dan uh, kami cuba menyampaikan ilmu-ilmu yang uh, berkonten yang premium dan berkualiti khas untuk tuan-tuan dan puan-puan InsyaAllah. dan hari ini kita jemput Ustaz Khal daripada rumah beliau masya-Allah alhamdulillah terima kasih Ustaz kerana sanggup ber, uh, dia beri kerjasama kepada kita semua untuk sharing ilmu dan tontonan pembuan sekiranya tontonan pembuan ada soalan nak tanya kepada ustaz kita hari ini boleh nyatakan soalan anda di ruangan komen di bawah ni okey baik tontonan pembuan kalau ada soalan boleh tanya di ruangan komen di bawah insya-Allah saya akan tolong tanyakan untuk anda Baik Ustaz, uh, kita dah bersedia daripada segi sudut uh, emosi tadi yang pertama. Yang kedua, kita sedia sudut fizikal. Dan kenapa Ustaz kata tadi, pentingnya persediaan ilmu Ustaz. Kenapa, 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 kenapa? Hmm. Ha. <laughs> Okey, boleh Ustaz terangkan. Ha. Kenapa Ustaz ilmu itu okay. penting? Betul, baik. Kita nak buat ibadat, okay, kita tahu Ramadan tak ada benda lain lah bagi orang yang beriman, yang tinggi iman dia, bila sebut Ramadan, dia tak fikir banyak apa dia nak buka puasa, apa dia nak makan sahur. Dia tak fikir yang tu sangat. Yang dipikir, orang yang tinggi iman ni, dia akan fikir apa aku nak ibadat banyak pula Ramadan. Kan? So, tak guna dia nak ibadat banyak, tapi ibadatnya dibuat tanpa ilmu. Kita risau, tak berbaloi yang kita buat itu, letih saja yang kita risau Tuhan tak terima. Okay? Sebab tu pentingnya ilmu dalam setiap apa yang kita buat. Dalam hadis Nabi sebut man arada dunya fa bil almi wa man arada al akhirah fa bil almi wa man arada bihima fa bil almi au kama qala Rasulullah. Siapa yang nakkan dunia dia kena ada ilmu. Sebab nak bisnes ke nak apa kan. Even nak buat live ni semua benda-benda dunia ni kena ada ilmu. Kalau tak ada ilmu tak boleh kita. Waman arada akhirah siapa yang nak akhirat juga kena ada ilmu. Waman arada bihi ma nak dunia akhirat pun kena ada ilmu. So maknanya ilmu yang betul dan ilmu yang dilaksanakan betul-betul ni penting. Sebab ada orang dia ilmu yang dia ada tak betul tapi dia buat betul-betul. Oh semayang ni tak payah cakap lah dia punya berdiri bukan main lama, dia punya rokok bukan main lama, dia punya baca Quran, oh kita tengok dengan Qurannya punya lamahal, rehalnya semua. Oh si Betul-betul dia memang nampak dia punya yeah. effort dia tu Tapi dia tak buat dengan betul Semayangnya rupanya salah bacaan, rokoknya salah bacaan kan? Yang ada pula yang ilmunya betul Buat pula tak betul-betul ha, Bacaannya bagus, semuanya bagus pun Tapi buat pula tak serius main-main Semayangnya still lewat sebagai contoh Walaupun dah bulan Ramadan Tak nak lagi semayangnya jemaah, masih nak semayang sorang-sorang So dia ilmu ada Tapi tak diamalkan pula secara betul-betul Tak serius pula So kita penting buat dengan ilmu yang betul Dan dilaksanakan betul-betul So bila cerita pasal Ramadhan Anwar daripada semua yang menonton hari ni um, Bila kita cakap pasal ilmu Kita nak masuk bulan Ramadhan Okay pertama sekali kita listkan dulu Apa yang kita nak buat Pertama semestinya puasa lah kan Bila sebut Ramadhan puasa lah Okay yang kedua apa kita nak buat Semen terawih Okay yang ketiga apa nak buat Sahur Yang keempat apa nak buat Nampak macam Quran yang kelima, nak buat apa? Nak sedekah. Yang keenam nak buat apa? Bulan Ramadan. Sebab jom kita list sama-sama. Kan kita list. Kita kena list sebab kita kena nampak betul saya cakap. Psikologi ni dia kena nampak. Betul orang motivasi pun semua suruh tulis. Kalau dekat company-company dia suruh tampal pula apa benda dia punya vision, mission, biar nampak. So kita sama juga. Ada orang dah beli dah kalender Ramadan, apa takwim Ramadan, apa yang dia kena buat, catatan nota hari ni. Dia ada list semua tu. Sedekah, qiyamul lail, tarawih, buka puasa apa puasa dia, Quran dia, zikir dia. Semua tu dia kena tanda. Lepas tu dia buat list pula berapa minit setiap satu tu. Oi, semua benda kita kena nampak. Sebab bila nampak berbanding kita bayang saja, berbeza sebenarnya. Betul. Kalau lah hari ni semua orang boleh boleh tulis kat depan saya, kan? Ha, tulis sekarang pegang kertas satu. Uh, cuba cuba dia dia bayangkan sekejap, dia duduk kat tepi pantai, dia duduk dekat tepi pantai. Okey, cuba bayangkan situasi tepi pantai. Semua orang bayangkan sekarang tanpa lukis. Okey, cuba bayangkan. Orang akan bayang ada apa tepi pantai, ada pokok kelapa. Orang bayang ada ada apa? Ada pantai, kemudian ada laut. Betul kat ujung tu ada bukit. Ramai orang buat macam tu kan? Betul ada matahari, ada burung. Kan? Semua orang boleh bayang macam tu. Tapi kalau kita suruh lukis, orang ni lukis kita akan nampak. Oh, ada seorang ni tiba, -tiba ada kedai aiskrim. Seorang ni tiba-tiba ada oh, ada buah kelapa hanyut. Seorang so, ni tiba-tiba dia punya gambaran dia. Wah oh, ada benda ni. So bila kita compile semua tu dan kita jadikan satu gambar yang lengkap. Tahu. So sama juga kalau kita boleh bayang. Ramadhan aku nak buat apa? Orang ni dia boleh bayang ni je. Buka puasa, terawih, sahur. Dia boleh bayang tiga je. Ada orang dia boleh bayang ada Quran, ada sedekah. Ada orang tambah lagi dia bayang dia bagi makan orang, jiran dia. Ada orang dia bagi bayang dia apa? Dia kita kena list. Sebab tu kita kena tulis ini kita ada dua minggu lagi nak masuk Ramadan kita tulis apa kita punya planning nak buat dalam bulan Ramadan especially kita duduk di rumah Okay, tak tahulah wallahu alam bayangan kita Ramadan kita tahun ni mungkin di rumah kot. mungkin eh uh, ya yeah, walaupun kita berharap nak dapat ke masjid tapi dengan apa situasi yang ada ni nampak gayanya belum membenarkan kita lagi tak apalah kita dengar pun wallahu alam dah, dah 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 di endorse pun belum tentang uh, Saudi pun memang tak ada haji tahun ni dan juga umrah pun mungkin ditutup 10 bulan. Wallahu a'lam tunggu clarification daripada menteri JPM kita daripada Datuk Zul. So kita tengoklah. So nampak gayanya kita kena list, kita kena buat kat rumah. Apa kita nak buat? So semua benda yang kita list ni, then baru kita tengok ilmunya. Kita bagi nampak kita nak buat apa? Nak Quran. Okay, then baru kita tengok ilmu Quran kita macam mana, pencapaian kita, makhrajnya, sebutannya macam mana nak nak sedekah. Okey, aku nak sedekah tahun ni Ramadan. Then kita akan tengok ilmu, macam mana cara sedekahnya efektif time PKP ni. Sebab kita susah nak pergi jumpa orang sembarangan. Kan? Kita kena ada ilmu tu nak nak sedekah cara yang efektif. Time musim uh, wabak ni macam mana? Kita nak tarawih. macam mana tarawih yang efektif? Kita tak dapat pergi masjid. Kita boleh buat dekat rumah. So kita kena ada ilmunya macam mana. Kan bagi orang yang belum semayang isyak. Boleh tak dia semayang tarawih dulu. Isyak dia nak semayang nanti. Ataupun mungkin suami semayang dulu. Isteri mungkin tengah kemas dapur. Tiba-tiba isteri dah terdatang masuk bilik tengok-tengok suami dah semain terawih dengan anak. Isteri boleh syak lagi. Macam mana dia nak buat? Boleh tak dia? Dia follow je suami terawih. Dia semain syak seorang-seorang. Lepas tu dia follow. Ini ilmu. Yang nak puasa. Yang selama ni takut nak korek hidung. Takut nak buat ni takut. Apa takut. So semua-semua benda-benda yang, yang yang dibayangkan. Yang mungkin takut membatalkan puasa. Adakah puasa ni banyak sangat benda yang membatalkan puasa? So pada saya benda ni sangat-sangat penting. Keilmuan sangat-sangat penting. Sebab tu kita lebih prefer kalau ada soalan, tanya soalan direct, spesifik soalan. Ustaz, saya suka baca Quran, saya plan nak baca Quran bulan Ramadan. Macam mana cara baca Qurannya paling mudah supaya Tuhan boleh terima saya punya bacaan. Ustaz, saya suka sedekah bulan Ramadan tapi tahun ni saya tak tak boleh tak boleh nak nak keluar sangat bahaya. So apa saya nak buat? Ha, nak. So tanya, tanya spesifik insya-Allah saya akan cuba jawab. Okey, baik. Terima kasih Ustaz. Okey tuan-tuan dan puan-puan. Inilah masanya kalau tuan-tuan dan puan-puan soal ada soalan nak tanya, tanya sekarang. Ha inilah masanya terbaik insya-Allah. Ustaz akan tolong jawabkan kepada anda. Ustaz Alhamdulillah, ustaz ramai orang menonton kita ni ustaz. Masya-Allah. Bila hari macam ni eh. Ha. Ha macam tak percaya je piasanya, alhamdulillah. Biasanya tengah hari macam ni orang tidur ni sepatutnya ni. Kan? Ya perlulah oh, sebab tapi alhamdulillah ha. ramai yang on eh. Insya-Allah kadang kita kalau buat kerja end hot ni lagi bagus ke kadang-kadang <laughs> dia alhamdulillah semua Allah susun insyaallah okey Ustaz apa pendapat Ustaz kita punya lah kali ni okey ke ini tak, tak ramai lagi okay. orang buat gini ni Ustaz hmm betul Insya kita live lah guna Zoom eh Masya Allah. kita uh, kena guna kita maksimal ni teknologi hmm. kita eh betul tapi dalam masa yang sama kita jagalah dulu hmm. langkah-langkah keselamatan kita kan kita dah dengar macam-macam orang kata uh, nak online nak apa semua ni tolong hati-hatilah sebab hackers ada di mana-mana orang ambil kesempatan dekat mana-mana okeylah orang mempergunakan kelebihan yang ada eh. so kita guna dengan cara yang baik insyaallah kita dapat manfaat insyaallah oh, ada daripada Johor ada daripada Serdang oh macam-macam lagi ya masyaallah Okay Ustaz, hmm. uh, apa aktiviti Ustaz kita tanya aktiviti uh, Ustaz sepanjang PKP ni boleh share lah uh, sikit kan? Kita kata sembah santai, kita sembah sembah lah pula. Serius sangat okay. okay. pun tak boleh. <laughs> betul, betul, betul. Ah. Uh. Tama sekali orang orang kenal saya Ustaz lah, Ustaz Syarizan kan? Uh -huh. Ustaz memang Ustaz. Tapi dalam masa yang sama, hidup saya yang utama, mata percayaan saya adalah perniagaan. So kita ada, oh, company, yeah. kita ada staff, So kita bekerja daripada rumah, kita monitor monitoring kita punya staff dan masa yang sama bisnes online kita berjalan. So mana pagi hingga petang mm -hmm. kadang sampai ke malam kita still mengadap juga kerja-kerja kita daripada rumah. Tapi dalam masa yang sama kerja dakwah kita tak boleh kita tinggallah Dan kerja dakwah tetap juga kita kena laksanakan. Sebab tu walaupun kita online dekat rumah dan kebanyakannya tak mm -hmm. tidak berbayar lah maknanya. So jangan kata ustaz-ustaz oh cerajin ceramah dekat masjid ialah boleh dapat duit. So sekarang ni dekat ni kita tak buat tak, tak buat duit pun. Tapi pada kita hmm. ustaz, ustaz ni pendakwa-pendakwa ni kita ni tanggungjawab memberikan yeah. sokongan moral, memberikan motivasi, memberikan tazkirah, peringatan kepada diri sendiri dan kepada orang yang menonton. Semua ni adalah kita punya tanggungjawab sosial kita. So walaupun kita tak dapat apa-apa, tapi tugas dakwah tetap juga kita buat. Ah uh, dalam masa yang sama, perniagaan pun kita tak boleh tinggal, mata pencaharian kita tetap juga kena jalankan. Sama-sama kita ucap juga terima kasih kepada yang amat berhormat Perdana Menteri kita Dan juga kerajaan kita yang prihatin sekarang ni dengan pakej rangsangan hmm. Dengan prihatin yang dia buat So suspend juga sebab saya bukan orang government Kita orang SME, kita PKF yeah. So Alhamdulillah semalam dah diumumkan ada subsidi apa upah dan seumpamanya So Alhamdulillah bolehlah sikit sebanyak nak tampung Sebab gaji staff kita jalan Kan kita tak bayar daripada awal start PKP hari itu Daripada 18 Mac hari itu Berjalan terus Kan? So maknanya gaji tetap kena jalan Dalam masa yang sama dakwah juga tetap kena jalan Kebajikan tetap kena laksanakan Tanggungjawab sosial tetap kena buat juga So ini antara benda yang kita buat rutin Dalam masa yang sama ibadat jangan tinggallah Makna Quran, zikir kita Solat jemaah kita Semua benda tu kita kena jaga jugalah Sepanjang PKP ni. So doakanlah Kita ustaz tak ustaz, syaitan Gangguan-gangguan tetap juga ada Macam mana pun kan uh, Kita punya lemah semangat, kita punya gangguan malas Kita tetap juga ada So mudah-mudahan dengan kita setiasa live tazkirah macam ni boleh ingatkan kita supaya kita kuat juga sebenarnya. Okay Ustaz. Mungkin Ustaz boleh buat juga untuk bisnes Ustaz. Ha, ah, akan datang kan? Kita buat untuk bisnes pula. Sebab Yalah, Ustaz tak, ada duit ilmu. Jarang, ah. jarang. Jarang, jarang eh. kita nak online pasal-pasal bisnes. Apatah lagi nak jual produk jarang ah. ah. Semua tu boleh tengok dekat punya website. Boleh tengok dekat punya Facebook. Hmm. brand-brand kita lah ataupun siapa yang biasa ya, dengan go shop dengan workshop ha so brand saya ada ada dekat sana juga linen dan ya. juga Najah ha okay, baik bye bye insyaallah okey nampaknya kita dah berapa ni berapa lama dah ni tak setengah jam juga ni ustaz baik setengah jamlah tak berasa setengah, setengah jam, jam tak berasa sebab saya hari-hari hmm. ada buat coverage live swimming ustaz hari-hari start daripada PKPA itu sampai hari ini memang hari-hari ada. Kejap lagi kena buat recording dekat dekat Shah Lepas tu nanti malam ni ada buat live dengan bersama dengan Ustazah Nur Hafizah Musa. Insya-Allah. Ha, jadi aktiviti okay. aktiviti ni kita perlu teruskan, kita tak boleh stop. Betul betul. Ha, Dakwah kena teruskan. Ha, kena tak boleh kena teruskan, tak boleh stop. Tapi alhamdulillah saya Uh, daripada arahan apa Jais. Jadi uh, saya bertugas. Jadi alhamdulillah mereka uh, jadi kita tidak bagi saja pengisian tentang fizikal, suruh tutup apa semua tapi pengisian dalaman juga tetap perlu diteruskan. Seperti macam ni ya, macam hari ni insya-Allah. Jadi betul, betul. mereka sangat memerlukan memerlukan masyarakat hari ini insya-Allah. Okey jadi ustaz Sampai rasa kan. yang terak, uh, mungkin ada penutup ke saya nak bagi tahu apa semua sambil-sambil kita sembang ni apa peringatan okay. pesanan nasihat insyaallah okey okay. kita nak cerita semua tak sempat hari ni ni pun kita punya uh -huh. uh, first step lah kita nak try tengok macam mana kita guna kita punya live ni uh -huh. so lepas ni insyaallah kalau ada rezeki nanti semua boleh try tonton sama ada beli Fatih team ke atau direct dengan saya punya Facebook saya pun setiap malam pukul uh -huh. 8 malam kita buat kelas fiqh kita sekarang ni perbincangan hmm. solat. Nanti lepas ni kita akan buat spesifik dekat-dekat uh, nak Ramadan nanti kita akan cerita tentang ilmu-ilmu tentang puasa eh, tentang ibadat-ibadat bulan Ramadan sepanjang Ramadan nanti. Uh, ah macam saya sebut tadi lah Quran, so, macam mana kita nak baca Quran dengan mudah, nak khatam Quran dengan mudah. Walau mungkin kita baca salah tapi tu kita tak dianggap berdosa. Macam mana kalau Quran? Kemudiannya nak nak solat tarawih, macam mana nak solat 20 rakaat dengan mudah? Yang puasa pula Apa perkara yang batalkan puasa Apa perkara yang makro Semua tu kita akan buat ulang kaji InsyaAllah Dari masa ke semasa Sama ada dekat IG live saya Dan juga dekat Facebook live saya Atau mungkin nanti kita boleh buat live Dengan pasif tim juga insyaAllah Okay ah. So um, Sebagai kesimpulannya uh, Teruskan Stay at home Yang perlu keluar Tolong jaga jarak sosial Walaupun kita buat misi bantuan sekalipun Walaupun mat matlamat kita baik Nak tolong orang uh, Tapi tolong Saya uh, cukup ambil berat bab ni saya pesan dengan semua kawan-kawan saya tak kira ustaz-ustaz pun di jabatan agama sekalipun kita nak buat meeting ke kita nak buat misi bantuan ke apa juga tolong jaga social distancing tolong jaga sebab benda ni benda kritikal ni bukan benda main-main ini daripada majlis keselamatan negara ini daripada KKM mereka tahu semua benda ni dan kita tolong patuh benda ni so even kalau kita nak bergambar ke apa sekalipun nak buat video sekalipun kalau duduk ramai-ramai tolong jaga jarak sosial ni dan kalau boleh, jangan duduk berkumpul lama-lama. So, tak perlu nak bersembang lama-lama dekat satu-satu tempat. Sebab ini penting. Kalau pergi uh, pasar raya, pergi ke market sekalipun, dia hadkan berapa orang boleh masuk sekali. So, tolong jaga jarak. So, ini semua ter, ter, tertakluk kepada semua keadaan. Bukan dekat pasar raya sahaja. Even siapa yang kena terlibat pergi ke pejabat, siapa yang terlibat buat misi bantuan dan sebagainya, tolong jaga social distancing. Sebab perintah kawalan pergerakan ini bukan benda main-main. Ini benda yang sangat penting untuk nak memutuskan Memutuskan rantaian COVID-19 kita ni. So kalau kita nak COVID-19 ni beransur dengan cepat So tolong jagalah um, kita punya standard operation procedure ni eh? Dan juga jagalah keselamatan dan kesihatan kita sama-sama Dalam masa yang sama, tolong jaga juga emosi dan spiritual kita Ibadat kita, emosi, sikap, perangai kita dekat rumah Perangai kita ketika berhadapan dengan beda sosial pun juga tolong jaga sebab kita faham semua orang tak ada apa nak buat, mengadap, internet, semata-mata. So tolong jaga tangan, tolong jaga fikiran, tolong jaga apa yang kita nak cakap, nak komen dan sebagainya dalam apa juga keadaan. Eh. So itulah mungkin harapan kita sama-sama. Saya pun jaga diri saya, semua yang menonton hari ini pun tolong jaga sama-sama. Okay baik, terima kasih Ustaz atas pengisian yang sangat bermanfaat pada hari ini. InsyaAllah. Uh... Nanti insyaAllah kita akan buat lagi Lepas ni kalau, kalau kita ada slide apa semua Memang kita akan buat proper lah lepas ni insyaAllah Kita dah nampak dah ya, tune, tune-tune tu ha, InsyaAllah lagi mudah lebih interaktif Lebih lebih menarik insyaAllah kita akan buat lepas ni dan Alhamdulillah ini sesi yang pertama yang kita buat setelah semalam kita test Dan hari ni ustaz orang yang pertama Ustaz selalu selalu, selalu jadi orang yang pertama eh <laughs> Dalam live streaming tu pun jadi orang pertama juga Masih tegur apa jemaah ustaz orang yang pertama Yang ni pun yang pertama Wah. Oh Betul oh, Ustaz. Baik, Ah, Ustaz lalu yang terawal. <laughs> InsyaAllah. Okey baik tuan-tuan dan -tuan, puan-puan insyaAllah kita akan berjumpa lagi di lain rancangan, di lain hari. InsyaAllah jangan ke mana-mana. Nanti kita akan ada update yang terkini. Ah, dan malam ini jangan lupa bersama dengan ah, Ustazah Nur Hafizah Musa. Malam ini uh, bersama dengan keluarga beliau, uh, kita akan bersama. Jadi jangan lupa untuk subscribe dan follow uh, Facebook Fatin dan juga Ustaz Sarizan Daud. Uh, malam ini Ustaz pun ada live streaming juga. Yang, jadi penuhkan uh, kita punya hari, kita penuhkan kita punya diri kita dengan ilmu insya-Allah. Sebab tu dengan Fatih Tim, kita punya moto ya Ustaz eh, menjana insan berilmu. Kita yakin dan percaya bila kita menjana insan berilmu, mereka akan menjadi hamba yang beriman dan bertakwa insyaAllah. Baik Ustaz, terima Masya kasih Allah. atas komitmen yang Ustaz berikan. Terima kasih Hanwar. Ya, InsyaAllah terima. kita terima. akan berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi. Waalaikumsalam Bye. warahmatullahi